oleh kerana kita dah terlanjur bincang Wahabi dan ada wakil Wahabi. bekas wakil Wahabi. Sabiqan. Itu kaum Qadim. Jadi Ustaz ada iman sebagai seorang yang pernah terjun masuk dalam apa? Kolam ke apa nak sebut fikrah Wahabiyah tu. Sejauh mana akidah Wahabi ni membawa kepada tajsim, iaitu menjisimkan Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang diperjuangkan oleh sebagian orang di Malaysia. Terima kasih. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Tajsim, seperti mana kita tahu, ada mujassim yang sarih dan ada mujassim yang ghairu sarih. Dan ini dinaskan oleh ulama kita jugalah. Okey, antaranya Allamah bin Hajar dalam Al-I'lam bi Qawati' al-Islam. Ada mujassim yang sarih yang mana memang sepakat kufur lah. Dan ada mujassim yang ghairu sarih. Maksudnya perkataan dia tu dia niatkan untuk isbat lafaz wahyu, tetapi dia tidak melalui satu manhaj atau pemahaman yang ikut nuzar para ulama, so dia terjebak ke dalam tajsim. Kita bagi contohlah istawa, macam mana pemahaman istawa itu soreh dengan tidak soreh, ghairu soreh, yang mana macam mana penerangan dia? Kalau orang yang mujassim yang sarih, dia kata memang betul-betul lah istawa tu duduk, dan duduk tu adalah duduk yang bil mumasah, kan? Duduk yang memang Allah Ta'ala tu hasya lillah yakuna kadzalika subhanahu wa ta'ala yasifun, memang duduk ada beratnya, ada siapa malaikat ada hadis tu fiqal kan, Allah Ta'ala duduk atas, saya minta maaf saya sebut dalam saya ada Allah Ta'ala duduk atas aras, kemudian malaikat pemegang aras rasa beratnya Allah Ta'ala kan. Dan ada athar yang kata Allah Ta'ala duduk atas aras sampaikan ada 4 jari baki tinggal, dan itu adalah tempat maqam mahmuda, tempat Rasulullah akan duduk nanti. Itu sorang. Maksudnya Allah Ta'ala lagi kecil lah daripada aras kan. Kalau ikut macam tu kan. Dan semua ni adalah tajsim yang sarih sebenarnya. Ada seorang lelaki dia kata yadullah fauqa aidihim, maknanya yadun Allah tu, yadun yang kamu faham lah, yadun yang digunakan untuk bai'ah itu sarih atau tidak? Itu saya kena serahkan kepada asatidz sipil. Kalau dia kata yad yang kamu gunakan untuk bai'ah tu sarih kan ni? Sarih kan? Yadun yang kamu faham. Yang kamu faham. Jadi yang digunakan untuk bai'ah. Membezakan antara takyidnya dan apa semacam tatbik atau praktikalnya. Kalau kita hanya mengatakan bahwa berlaku zohir lughawi aja, itu kaidah yang membawa kepada tasbih dan tatsim. Tapi belum tentu dia musyabbih atau mujassimah. Karena kita ada kaidah lazimul madhab laisa bimadhab. Itu masih lagi kita kena gali dia punya kalau pegangan. Sudah mengatakan tangan jarinya ada 5, wah bahaya ini. Sama ya. Kalau contoh sarih ni macam kita ada Syahrastani rahimahullah sebut dalam Al-Milal wan Nihal. Ada tokoh dulu Daud Al-Jawaribi yang memang kata Allah Subhanahu Wa Taala ni memang tangan macam kita lah, siap. Ada apa tu, pembuluh darah apa semua bagai, ada berjanggut, kemaluan saja tak ada. Kan? Kemaluan saja tak ada. Yang lain-lain macam tu lah. Kan itu memang sarih lah. Adapun yang Taimi sekarang ni, mereka segan-segan mahu sebenarnya. Segan-segan mahu. Okay? Segan-segan mahu untuk menyatakan Allah SWT ni sebenarnya sama macam kita dengan bentuk, tetapi mestilah ada beza antara tangan kita dengan tangan dia. Itulah Taimi sekarang. So khada'una, mereka memperdaya kita kan dengan istilah-istilah mereka, laisa kamitslihi syai' walakin nusbitu Allah ma wasafa li nafsihi. Kan kita laisa kamitslihi, tapi kita cakap apa yang Allah Taala cakap saja. Kan mereka seperti itu. Jadi untuk putuskan sarih ke kufur ke apa ke semua ke, kita kena kita berhati-hatilah sebab ada syubhat-syubhat seperti ini. Jadi sejauh manakah dalam ajaran ini Wahabi ini membawa kepada tajsim? To be fair, yang pertama sekali ajaran Wahabi mereka tak fokus sangat pada ayat sifat lah. Wahabism Muhammad bin Abdul Wahab, Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dan anak-anak dia fokus kepada isu tauhid syirik. Okey, tapi dalam masa yang sama mereka memang kata syirarul khalq adallun nas, maksudnya manusia yang paling teruk dan paling sesat Asy'ariyah Maturidiyah yang mana tidak mengajar tauhid Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benarnya, memusuhi tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Mereka itu hanyalah tauhid musyrikin Arab pada zaman Rasulullah SAW pun tahu. Ini memang Muhammad bin Wahab cakap, cucu dia pun cakap, Abdul Rahman bin Hassan,
dan Sulaiman bin Sihman pun cakap, sampailah ke Syekh Saleh Fauzan pun cakap benda yang sama. Memang istiqamah. Itu kot istiqamah dalam kalangan khaliqah yang syakhsiyat kulluh. Okey, so itu yang istiqamah lah dalam kalangan dia orang. Okey. Jadi yang menjadi simbol bagi ayat sifat ni adalah gerakan Taimi. Memang gerakan Taimi secara khusus lah. Gerakan Taimi secara khusus. Sebab tu saya suka cadangan Ustaz Raja Mukhlis. Yang mana dia kata kita kena memartabatkan nama Taimi Hasyawi. Taimi Hasyawi. Kenapa kenalkan nama baru? Kena martabatkan, budayakan. Amat-amat kena budayakan. Sebab orang tak tahu. Orang anggap Ibn Taimiyah Syekhul Islam Ahlussunnah Salaf. Itu sifir yang ada sekarang. Kan? Tak, Ibn Taimiyah Syekhul Islam Hasyawi Taimi. Last sekali Karramiyah. Itu sebenarnya sifir yang hakiki sebenarnya. Bukan salaf, salih. Okay? Jadi nak katanya kelompok-kelompok oleh kerana zaman sekarang ni dah sinonim lah Wahabi Salafi. Saya bawa satu je sebagai hari ni. Saya pernah jumpa orang yang kata saya beriman dengan semua ni, kan? Kalau nak baca, sebenarnya nak baca ayat-ayat pasal sifat ni, baca dalam buku-buku Al-Khallal. Saya kalau sebut ni, saya minta maaf lah rakan-rakan Hanabilah dekat Malaysia. Tapi entah dia orang ada ke tak? Tak ada. Entah dia orang tahu ke tak? Al-Khallal tu je, kan? Al-Khallal, Kitabus Sunnah oleh Abdullah bin Ahmad, Kitab Ad-Darimi. Kita akan jumpa macam-macam hadis yang dahsyat lah, kan? Dahsyat sampai ada hadis Allah Subhanahu Wa Taala ada pinggang, ada betis, ada peha, ada Allah Taala pijak neraka guna kaki, kan? Yang mereka faham guna zahir. Dan Nabi Daud peluk Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Daud memang peluk Allah Subhanahu Wa Taala. Memang Allah Taala boleh disentuh, peluk, kan? Dan macam-macam hadis. Ada seorang kenalan dia kata apa tu, saya tak kisah percaya dengan semua ni, walaupun orang nak kata saya mujassim, let it be, mujassim lah. Tapi saya percaya semua ni dan saya gembira Tuhan saya macam ni. Itu sampai tadi, ke tahap. Jadi kalau tengok macam ayat atau hadis atau apapun yang seakan-akan menggambarkan Allah memiliki fisikal, mereka akan gembira. Dia akan kata, kenapa Jahmiyah dengan Mu'tazilah marah sangat? Mereka tak suka jumpa Allah. Bila baca hadis ni, kami gembira Tuhan kami begini. Hadis mereka seperti mana salah seorang dalam kalangan mereka cakap adalah Allah Ta'ala akan datang, hadis riwayat Bukhari, Allah Ta'ala akan datang dengan rupa yang tak dikenali, kan? Kemudian Allah Ta'ala datang dengan rupa yang dikenali, kemudian barulah mereka kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kan? So itulah daya mereka. Maksudnya mereka kata hadis-hadis semua ni, hadis-hadis yang bahkan hadis-hadis tu wahin, maudu'at, banyak dalam sanad, banyak sangat-sangat. Okay, mereka kata ini semua ni, okay? Hadis surah tu fi Bukhari wa Muslim. Hadis surah tu Bukhari, tapi yang menjadi subjek kita hari ni hadis-hadis yang dalam kitab As-Sunnah oleh Khallal, yang detail, yang tersebar dalam kalangan Hanabilah. Qudama Hanabilah. Tapi mereka kata mereka ahli hadis. Macam mana seorang yang klaim sebagai ahli hadis menjadikan hadis-hadis yang sangat-sangat lemah, bahkan ada yang palsu, sebagai pegangan akidah? Nak jawapan selamat ke nak jawapan hentam je Ustaz? Yang kedua. Jawapan dia adalah kerana usul Imam Ahmad sendiri yang tidak menjaga pengikut mereka daripada perkara tersebut. Okey. Kerana ketika datangnya Mu'tazilah, okey, ada hadis-hadis yang mana memang yargham unuful Jahmiyah, maksudnya macam dengar Allah Ta'ala pijak, Allah Ta'ala sekian-sekian, ada anthropomorphism lah, maksudnya ada tajsim. Imam Ahmad sendiri kata biar, bagus, itu hadis tu boleh buat orang Mu'tazilah ni panas telinga, bagus, bila dengar, silakan. Sepatutnya yang lebih wajar adalah tangqih, tashih. Maksudnya awak kena lebih lagi menyemak fakta. Tapi Imam Ahmad, oleh kerana kita kata dia adalah seorang tokoh yang hebat, manusia yang hebat. Cuba highlight perkataan manusia tu. Manusia yang hebat. Manusia ada emosi. Oleh kerana Mu'tazilah menzalimi dia di zaman tu. Dia punya keadaan masa tu. Dia menzalimi dia. Jadi dia sampaikan sahabat dia ambil rukhsah yang boleh pun, dia tak nak kawan dengan sahabat dia. Dia tahzir macam tahzir ahli bid'ah. Begitu juga dalam isu ni. Maksudnya hadis sahih ke apa ke, dia tak. Dia kata asalkan hadis tu ada isbat, apa-apa sifat, riwayatkan dia. Ini semua akan menyebabkan Jahmiyah dan Mu'tazilah panas telinga, tak senang duduk. Panas punggung. Sedangkan Imam Malik rahimahullah tak suka hadis sifat. Tak mau bincangkan hadis-hadis seperti itu. Sifat seperti itu diwarisi. Makanya ada kitab At-Tajsim fil Fikril Islami.
Itu salah satu di antara bab atau tajuknya adalah At-Tatsim fi Fikril Muhadditsin. Jadi memang muhaddis itu ada beberapa muhaddis. Benar. Memang sebab itu papar akidah tasbih dan tatsim. Benar. Sebab itu Kiai membawakan satu isu yang amat bagus untuk diakhirkan, iaitu gelaran ahli hadis bukan satu gelaran penyucian. Ahli hadis boleh ada dalamnya mujassim. Ahli hadis boleh ada dalamnya ahli sunnah. Ahli hadis ada yang mentakwil. Ahli hadis ada dalamnya Syiah. Macam ahli hadis dalam adanya Mu'tazilah. Ahli kalam Syiah. Bukannya hadis mesti betul semuanya. Okey? Bukan semestinya seperti itu. Ada pun yang berlaku macam Imam As-Sabuni buat Aqidatus Salaf wa Ashabil Hadis, itu adalah kerana pada zaman itu sebahagian orang besar menganggap ahli hadis adalah watak kebenaran. So dia guna ketika itu sahaja. Okey, dia guna approach ketika itu. Okey? Dan fikrah untuk menterhadkan kebenaran dan sunnah pada ahli hadis ini pun sama, adalah sifat yang diitijah dipilih oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Ketika mana ada orang kritik ahli hadis, Imam Ahmad bin Hanbal kata zindiq. Padahal Al-Khatib Al-Baghdadi pada mula-mula fasal Al-Jami' li akhlaqir rawi wa adab as-sami', dia kata ahlul hadis daripada Amr bin Ubaid, ahlul hadis askhafun nas, ahli hadis adalah orang yang paling teruk sekali. Dia bawa riwayat-riwayat yang mengkritik adab ahli hadis, etika ahli hadis, pegangan ahli hadis, kefahaman ahli hadis. Al-Khatib Baghdadi dalam Nasihat ahli hadis ada kritik banyak. So saya cadangkan untuk baca dan terokai minda Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullah, ahlul hadis, pengarang Al-Kifayah fi ilmi riwayah. Dia Asy'ari yang mana mengkritik ahli hadis ketika itu dan membetulkan minda kita tentang siapakah ahli hadis sebenar-benarnya. Jangan sampai kita ini ditipu dengan di-scam. Sekarang scam LSDN pula. Scam banyak kan? Scam orang mengaku LSDN, orang mengaku harta, orang mengaku ni banyak. Scam agama macam ni, scam salaf macam ni lagi bahaya dari scam harta. Orang mengaku salaf padahal dia adalah hasyawiyah mujassimah dalam kalangan ahli hadis. Bukan ahli hadis yang nuzar, bukan ahli hadis yang sebenar-benar ikut a'immah yang menjadi panutan dalam kalangan salaf. Sebab salaf ni zaman, dalam kalangan zaman tu banyak. Wasil bin Atta' pun salaf, ikut zaman kan. Jahm bin Safwan pun salaf, ikut zaman. Jadi janganlah main petik-petik semua main orang ini salaf, ini salaf, ini salaf. Tak boleh macam tu. Barakallahu fikum. Jadi alhamdulillah, saya tambahkan sikit ya. Kalau masalah kenapa kok mereka banyak yang berfaham tasbih, tatsim. Jadi kita sebenarnya ada satu kaidah yang jarang sekali disampaikan, adalah kalau kita mukhalafatul lil hawadits, ya kan? Itu maknanya adalah Allah berbeza dengan makhluk secara mutlak. Ya kan? Laisa lahu syabihun, laisa lahu nadhirun, laisa lahu mathilun. Sikit pun tak ada persamaan dengan makhluk. Sikit pun. Tapi ada, ini yang kurang populer di kalangan Salafi Wahabi, ada ulama mereka yang mengatakan yang ditolak adalah mathil. Kalau syabih tak. Mereka akan contohkan buktinya. Allah punya sifat ilmu, kita punya sifat ilmu. Allah punya sifat sama, kita punya sifat sama. Ya kan, sama kan? Berarti ada sisi persamaan. Kita jawab itu istirak lafzi. Maknanya 100% beza. Jadi dan ini sering jadi pertanyaan kawan-kawan kita di Malaysia. Jadi kenapa kalau misalkan yat, usbu, kenapa tidak diberlakukan sama seperti sama, basor, kalam dan seterusnya? Yang ini berlaku sebagai menazzohir lughawi, yang ini tak. Ya karena memang beza. Jadi kalau Allah punya sama, kita punya sama, Allah punya basor, kita punya basor, Allah punya iya, tapi itu istirak lafzi. Allah punya kudrat, kita punya iya, tapi itu istirak lafzi. Bukan bermakna 100% sama. Karena kita sudah punya kaidah Allah berbeza dengan makhluk secara mutlak. Laisa lahu syabihun, laisa lahu nadhirun, laisa lahu mathilun. Tapi Wahabi tak seperti itu. Ini yang mungkin kurang disampaikan. Tapi saya tahu ada kalimat dari salah satu masyayikh mereka, kalau tak silap itu saya Ibnu Utsaimin, yang mengatakan bahwa yang tertolak adalah mathil. Allah tak punya mathil. Tapi kalau syabih boleh saja. So kalau kita kata mereka musyabiah, betul lah. Sebab mereka tak Hanafi. Makanya tadi musyabiah bukan kalimat yang mutlak jelek kan, gitu kan? Karena itu karena lahir daripada fahaman itu tadi. Itu tambahan saja. Ya, betul. Sebab kalau kita kata kelompok musyabihah ni, mereka menyamakan, menyerupakan. Tak sama tapi serupa. So mereka kata serupa tak apa, sama tak boleh. Ni kalau begitu musyabihah mereka ni. So kita nak cerita bahawa kelompok ahli hadis, kelompok salafus salih ada zamannya
yang mewarisi pegangan salafus soleh itu semua seperti yang disebutkan dalam sesi yang lepas. Maknanya semua nak ikut salaf, semua nak ikut sebaik-baik salaf yang utama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi bila mereka pegang kami salafus soleh, tapi kami tak sama dengan Asy'ariyah, kami tak ikut Syafi'i sahaja. So mereka telah memisahkan diri mereka dengan kita. So bila pisah, apa kita tengok fahaman mereka? Adakah sama dari sudut akidahnya? Dan itu yang last sekali bila orang yang contoh nak pisahkan macam Imam Ibn Taymiyah, last sekali 60 ijma' dia langgar. Jadi itulah yang membawa kepada manhaj yang berbeza, dan akhirnya kita nampak orang yang kata mereka Asariyah, Salafiyah, ataupun mereka kata mereka ni ahli hadis, sebenarnya tidak menggambarkan ahli hadis yang sebenar dan tidak menggambarkan salafus soleh yang sebenar. Jadi tuan-tuan, setakat itu dahulu sidang santai kita pada kali ini. Ini episod pertama. Kalau ada tajaan, insya-Allah kita ada episod akan datang, insya-Allah. Doa-doakan. Tuan-tuan nak taja pun boleh hubungi pihak-pihak kami mana-mana pun boleh, insya-Allah. Setakat itu dahulu, mudah-mudahan bermanfaat. Sila share, follow dan ramaikan lagi orang yang view tengok kita punya video ni. Tuan-tuan nak ambil potong video ni, silakan, supaya manfaat untuk ahli sunnah wal jamaah. Jadi setakat itu dahulu, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.